Bulu kucing, bulu kucing, bulu kucing. Macam ni lah dia kalau ada bela kucing kat dalam rumah. Lagi banyak kucing, lagilah akan banyak bulu. Disebabkan Wawa punya vacuum cleaner lama dah rosak, so Wawa decided untuk beli yang baru. Dan teringin pula nak cuba Cordless vacuum cleaner. So Wawa decided untuk beli ni di Shopee. Berat dia dalam 3 ke 4 kilogram sahaja. In double boxing, inilah dia Russell Taylor's Cordless vacuum cleaner. Inilah punca dia ni, sekelabu ni Kalau bukan sebab dia, tak adanya Wawa nak beli yang baru. Hari-hari Wawa kena guna roller lid untuk roll bulu-bulu dia, tahu tak? Ambil kau, beli baru terus. Dia ada bagi manual dia semua dalam English language. Batang ni adalah untuk kita sambungkan pada main machine tu nanti. Yang ini pula corong untuk capaian tempat yang sempit dan bucu-bucu. Unit utama dia, mesin vacuum cleaner tu sendiri. Bahagian ni untuk buka bahagian filter. Yang ini pula power. Yang ini tempat untuk membuang habuk. Charge bateri. Selain daripada corong kecil tu, yang ini common lah kan untuk any vacuum cleaner. Last but not least, dia ada bagi adapter untuk charge bateri dia. Adapter ni adalah 2-pin adapter. Batang ni dia expandable tau, boleh dipanjangkan.
Overall, Wawa puas hati jugalah dengan produk ni. Sebabnya my main mission adalah untuk sedut bulu kucing dan juga rambut-rambut yang bertempiaran tu. Untuk yang selebihnya, Wawa just like macam kalau boleh lah, tak kisah pun pasal suction dia sangat. Yang paling penting pasal bulu tu lah my main concern. Inilah hasilnya. Tu senang je, tak susah pun, dan boleh terus buang bulu-bulu tu semua dan habuk-habuk tu. Okey, itu saja dari Wawa. Terima kasih kerana menonton video unboxing ni. Jumpa lagi.